Pada minggu yang lepas kita membicarakan yang ini berkenaan dengan tertib dan mualah. Yang ini bila kita melakukan azan, kita mesti ikut tertib. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Kalau satu orang itu terbalik misalnya mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ini tidak sah. Dia nak kena buat lagi sekali. Dia nak kena melakukan sekali lagi, dan dia juga harus yang ini mualah. Dia mesti yang ini bersambung. Dia mesti bersambung. Akan tapi penulis mengatakan kalau sekiranya berdiam ini sebentar, tidak ada masalah. Kalau orang memberikan salam ini, apa kita buat? Kita tidak menjawabnya. Kita jawab selepas azan. Yang ini kita jawab selepas azan, dan kita hanya memberikan isyarah. Kita hanya memberikan isyarah yang kita sedang ini melakukan. Kita melakukan azan. Kata macam dia dia terlepas. Betul Allah Akbar. Terus dia masuk asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi dia kena patah balik. Yakni kalau dia mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia terlepas ini asyhadu an la ilaha illallah. Dia balik kepada asyhadu an la ilaha illallah. Dia kena sambung balik. Dia sama seperti solat. Jadi yang tadi dia kena baca lagi sekali. Yang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dia kena baca lagi sekali. Sebab tadi tak kira. Sama seperti solat, satu orang tinggal rukuk. Dia daripada qiyam terus sujud. Lepas itu dia kena qiyam balik kan? Dia kena qiyam balik, dan dia nak kena melakukan rukuk dan sujud tadi balik. Tadi sujud dah tak pakai sebab dia melanggar tertib. Sama juga dengan azan. Jadi saya rasa di sini kita berhenti ya. Di sini kita berhenti ya. Nombor 3. Jadi penulis mengatakan nombor 3 dia mengatakan bersuara keras bila azan ataupun iqamah itu salat jemaah. Seyogianya semua kata-kata ucapan dalam azan iqamah itu dapat terdengar oleh keseluruhan oleh satu orang ini yang melakukan azan. Ini berkenaan dengan kalau sekiranya kita melakukan azan di jemaah misalnya. Jemaah 50 orang, 60 orang, maka disunatkan kita mengangkat suara supaya semua dapat dengar. Semua yang akan melakukan salat ini mereka dapat dengar azan supaya mereka dapat menjawabnya. Aywa. Jadi ini tidak ada masalah ya. Disunatkan kita mengangkatkan suara. Adapun azan ataupun iqamah untuk diri sendiri, cukuplah suaranya boleh didengarkan dirinya sahaja. Satu orang misalnya dia nak solat sendirian. Jadi dia hanya melakukan azan setakat dia boleh dengar. Setakat ini dia boleh dengar, dan juga ini melakukan iqamah. Maka tidak disunatkan dia melakukan azan dengan kuat, melainkan kalau dia di padang pasir ataupun tempat yang lapang. Ini akan datang nanti. Ini adalah pengecualian sebab kita ada hadis yang khusus berkenaan dengan melakukan azan di padang pasir. Walaupun satu orang disunatkan mengangkat suara sebab Nabi SAW mengatakan jin dan juga makhluk-makhluk yang lain akan menjawab kita punya azan. Jadi itu ada pengecualian sikit. Ini kita membicarakan biasanya misalnya di rumah, misalnya di tempat kerja misalnya kita nak solat sendirian, maka kita azan. Tapi azan untuk diri kita. Bukan yang ni azan yang ni untuk yang ni kita menguatkan suara. Lebih-lebih lagi zaman sekarang mungkin ada sebagian tempat ini masalah pula kalau satu orang ini azan dengan kuat, nanti orang yang ini memandang ini lain macam. Taib. Yang keempat, telah masuk waktu solat selain azan solat subuh. Ini kita belum membicarakan ya. Jadi ini tidak ada masalah. Yang ni bila kita nak melakukan azan, kita kena pastikan dah masuk waktu solat. Ini baru kita melakukan azan. Tidak dibolehkan kita azan ini sebelum waktu kecuali bagi solat subuh, disebabkan ini perbuatan Nabi SAW di Madinah. Di Madinah ada dua muadzin. Satu adalah Bilal, lagi satu Abdullah bin Ummi Maktum. Jadi Bilal melakukan azan yang pertama, Abdullah bin Maktum ini melakukan azan yang kedua. Dan kita ada hadis berkenaan dengan puasa. Nabi mengatakan, apabila kamu dengar azan dan makanan masih berada di pinggan kamu, maka mafhum hadis Nabi mengatakan, habiskanlah makanan kamu. Apabila kamu mendengar azan dan makanan masih ada dalam pinggan kamu, habiskanlah makanan itu. Ini maksudnya kita tengah makan, tapi tak habis, belum habis lagi. Kita dengar azan. Apa Nabi mengatakan? Sambung makan. Orang kalau salah faham ini, apa dia mengatakan? Dia mengatakan kalau kita tengah makan, kita dengar azan. Kata habis. Ini kalau kita apply kat Singapura, tak batal terus puasa kita. Betul tak?
Puasa kita memang dah dibatal. Tapi yang ajib ni ada orang yang sampai hari ni, subhanallah wallahi. Masih ikut lagi. Dia berpegang yang ni kepada ni. Dia berpegang kepada ni. Dia boleh kasih fatwa lagi kan. Dia boleh ajarkan jamaah lagi. Nampak? Kita boleh teruskan makanan. Ya, ajib. Ulama kita mengatakan, kita kena lihat ini kepada keadaan hadis ni. Kenapa Nabi SAW mengatakan sedemikian? Yang dimaksudkan Nabi SAW adalah azan Bilal. Sebab kita ada hadis yang lain. Nabi sebut nama Bilal. Yani kalau Bilal melaungkan azan, kamu teruskan makanan minum. Sebab dia melaungkan azan sebelum masuk waktu solat. Sebelum ini masuk solat, yakni 45 minit ataupun nak dekat 1 jam sebelum masuk solat subuh. Maka tidak ada masalah. Belum lagi solat subuh kita boleh habiskan. Bayangkan kalau kita makan nasi misalnya, lagi 40 minit nak azan subuh. Tidak ada masalah, kita boleh habiskan. Tapi maksudnya di sini menerangkan yang waktu azan dah hampir. Jadi berjaga-jaga supaya kita tidak overshot. Itu sebab kita ada imsak. Imsak ini daripada perbuatan Nabi SAW. Sebab Nabi SAW dalam lingkungan bacaan 50 ayat ataupun 100 ayat, dia akan berhenti makan. Itu sebab kita ada imsak 10 minit. Ini adalah sunnah Nabi SAW. Ini 10 minit ini, dia adalah ijtihad ulama kita. Mengatakan, berapa minit satu orang baca 50 ayat. Kadang ini 10 minit. Maka itu sebab kita punya insaf 10 minit. Jadi ini bukan perkara bid'ah ke apa. Ini adalah sunnah. Nampak tak? Cuma ulama kita takdirkan mengatakan 10 minit. Baik, kalau kita tak mengatakan 10 minit, okey. 50 ayat. Bacaan yang di 50. Ini bacaan yang tak terlalu cepat dan tak terlalu pelan. Bacaan yang biasa. 20 minit, 30 minit Ustaz. Apa dia? Surah Tak, itu sebab dia bukan ni satu orang baca terlalu cepat dan bukan terlalu lambat. Dia ada bacaan yang sedang. Dah bacaan yang sedang. Jadi sikit lebih kurang ini 10 minit. Jadi itu sebab kita ada imsak ini 10 minit. Lebih afdal kita berhenti 10 minit sebelum azan. Sebab azan bagi subuh pun dia berdasarkan kepada ijtihad. Betul ke tidak? Azan subuh ni kalau kita tak faham, susah yang ni kita nak tentukan. Azan subuh ni. Misalnya ni kalau kita tak ada kalender macam mana? Boleh? Tengok. Tengok atas langit. Apa yang kita nampak di langit? Macam mana kita nak tentukan subuh? Subuh ni susah sikit. Dia mesti orang yang pakar ni. Orang yang ni yang experience. Nampak tak? Kalau kita di Singapura, wallahualam, ada ke tak ada? Mungkin ada tapi tak ramai kan? Ilmu falak ni. Jadi kita semua ini gunakan kalender dan waktu. Dan ini kadang-kadang boleh ada kesilapan. Nampak tak? Kadang-kadang tercepat 1 minit. Kadang-kadang terlambat 5 minit misalnya. Tapi kalau 10 minit insya-Allah ini safe. Taib. Jadi dia mengatakan justru demikian kerana azan iqamah itu sebagai pemberitahuan di mana tidak boleh bahkan tidak sah jika dilakukan sebelum tiba perbuatan yang diberitahukannya. Yang ini penulis ini mengatakan azan ini bagi solat subuh li'anna dhalika lil i'lam. Nampak tak? Kenapa Nabi SAW melakukan sedemikian lil i'lam? Ini untuk memberitahukan kepada orang Islam yang solat subuh hampir akan tiba. Solat subuh ini hampir akan tiba. Sebab kebiasaannya orang pada ketika itu sedang tidur. Jadi untuk dia seperti macam reminder. Nampak? Hikmahnya adalah dia seperti wake up call. Dia seperti yang ini reminder. Yang waktu azan ini hampir yang ini tiba. Maka bersiap-siaplah yang ini untuk solat subuh. Fala yajuzu wala yasihu qablahu. Tidak dibolehkan kita melaungkan yang ini azan sebelumnya selain yang ini daripada solat. Selain yang ini daripada solat subuh. Bagi solat subuh penulis ini mengatakan untuk azan subuh sah dilakukan sejak tengah malam. Ini daripada tengah malam seseorang itu boleh melaungkan azan. Tapi kebiasaannya mereka tidak melaungkan azan tengah malam. Mereka melaungkan azan 45 minit sebelum waktu subuh. Sebab itu biasanya yakni masa untuk orang nak siap-siap sebagainya. Sunnah bertaswib 2 kali. Bertaswib ini yang dimaksudkan adalah as-salatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada tidur. Ini dalam azan yang ini subuh. 2 kali pada azan subuh iaitu sesudah mengucapkan hayya 'alatain. Yani sesudah mengucapkan pertama sekali hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ini yang dimaksudkan dengan hayya 'alatain. Yani hayya 'alah maksudnya hayya 'alas salah dengan hayya 'alal falah. Ini dalam bahasa Arab kita panggilnya hayya 'alatan ataupun hayya 'alatain. Jadi hayya 'alah ini maksudnya sama ada dia hayya 'alas salah ataupun hayya 'ala al falah. Jadi
muazzin yang membaca as-salatu khairum minan naum. Yang ini membacanya dengan 2 kali, dan ini hanya bagi solat subuh. Selain daripada solat subuh tidak ada as-salatu khairum minan naum. Makruh hukumnya kalau seorang itu mendatangkannya selain yakni bagi solat subuh. Taswib sunnah dilakukan pula pada azan solat qada subuh. Yakni satu orang yakni kita mengatakan dia melakukan qada subuh dan dia nak azan. Seperti mana kita mengatakan hatta solat qada disunatkan azan. Tapi adakah disunatkan taswib? Sekarang dia nak solat subuh pukul 10 pagi misalnya. Disunatkan. Tahu? Disunatkan. Sebab sekarang dia azan untuk solat subuh. Jadi asalnya adalah ada taswib. As-salatu khairun minan naum. Dan makruh yang ni bagi selain subuh. Selain solat subuh makruh. Yang ni solat zuhur, solat asar tidak ada taswib. Jadi kita cuba hafal perkataan ni, taswib ya. Kita ada taswib dengan tarji'. Lagi satu ni akan datang. Tarji' ni beza ya. Jadi taswib adalah as-salatu khairum minan naum. Selepas tu penulis mengatakan sunnah melakukan tarji'. Jadi perkataan tarji' daripada asalnya rajja'a yurajji'u tarji'an. Yani rajja'a yani maksudnya ulang. Yani ulang. Kenapa yani dia ulang? Sebab kita betul-betul sedang mengulang kan. Tarji' ni adalah kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lepas itu baru kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Jadi yang pertama yakni dengan dengan pelan, ini yang dimaksudkan dengan tarji'. Jadi itu sebab kita mengulanginya. Nampak tak? Itu sebab dia dikenali sebagai tarji', sebab kita mengulangi yakni benda yang sama. Jadi dia mengatakan iaitu bersuara pelan. Maka tarji' tidak disunatkan kita mengatakan dengan kuat. Jadi setakat kita boleh dengar untuk diri kita. Nampak tak? Jadi kalau kita pakai mikrofon, jangan yang letak mulut kita kat mikrofon tarji', nanti orang confuse pula. Jadi kita melafazkannya setakat kita boleh dengar. Bersuara pelan untuk 2 kali pembacaan pada masing-masing 2 kalimah syahadah, yakni asyhadu an la ilaha illallah dengan asyhadu anna muhammadar rasulullah. Artinya menurut ini penilaian menurut ini penilaian umum, yakni maksudnya tidak terlalu kuat dan tidak terlalu pelan, yakni kadarnya di sini adalah balik yakni kepada kita dapat mendengar bacaan kita. Dan orang kalau dia berdiri dekat kita seperti mana penulis mengatakan bihaisu yusmi'u man qaruba minhu urfan. Kalau ada orang kat sebelah dia boleh dengar. Yani kalau ada orang berdiri di sebelahnya, dia boleh dengar perkataan yang tersebut. Jadi dia tidak terlalu pelan, yang ini maksudnya seperti bisikan. Nampak tak? Jadi dia kadar kalau ada orang berdiri kat sebelah kita, dia dapat ini mendengar kita punya tarji', dan ini balik kepada uruf. Ini yang terjemahan mengatakan apa? Menurut penilaian umum, yakni dia balik ini kepada uruf. Yakni kadar kalau orang diri sebelah kita, yakni agak-agak berapa kuat dia boleh dengar. Setakat ini dia boleh dengar. Ini yang penulis ini maksudkan. Dianggap sebagai sudah dapat yakni mendengarkan suara azan sebelum seperti itu diucapkan sebagai ittiba' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum dia baca dengan jahar, dia baca dengan pelan. Namun tetap sah tanpa tarji'. Kalau muazzin tidak melakukan tarji', sah azan. Ini adalah sunnah, ini maksudnya. Tarji' adalah sunnah. Sebab Nabi SAW memerintahkannya. Sunnah meletakkan 2 jari telunjuk tangan pada masing-masing lubang telinga di kala berazan, tetapi bukan di iqamah. Yakni ini kita panggil yakni musabbihah. Ini yang penulis ini mengatakan waja'lu musabbihataihi bisimakhaihi. Jadi kita meletakkan jari telunjuk dekat kita punya lubang kita menutup ini lubang telinga kita. Nampak tak? Jadi bila kita menutup lubang telinga kita tak boleh dengar kan? Betul ke tidak? Jadi kita menutup lubang telinga. Ini memudahkan kita untuk menguatkan suara. Dia memudahkan kita yakni untuk melaungkan suara kita. Maka disunatkan kita menggunakan yakni kedua tangan. Dan juga ulama kita mengatakan daripada hikmahnya, kalau orang buta misalnya orang yang pekak, kalau dia tak dapat dengar dan dia lihat muazzin sedang melakukan begini, dia tahu orang ini sedang melaungkan azan, dia tahu waktu solat yang ini dah masuk. Maka bagi azan disunatkan kita melakukan sedemikian. Tetapi yang ini bukan yang ini pada iqamah. Iqamah tidak disunatkan
kita meletakkan tangan. Apa sebabnya? Sebab orang semua dah tahu dah kita ni nak melakukan, biasa iqamah ni orang dah tengah tunggu, betul ke tak? Orang tengah tunggu yang ni melakukan solat. Maka dah tidak diperlukan yang ni kita melakukan sedemikian. Dan biasanya orang semua dah berada dalam masjid ataupun dalam jamaah. Tak perlu yang ni kita menguatkan suara berbeza ini dengan azan. Maka daripada hikmahnya adalah supaya kita dapat menguatkan suara itu, sebab disunatkan kita menutup telinga. Maka iqamah tidak disunatkan yang ni kita menutup telinga walaupun dengan satu tangan. Nampak tak? Walaupun ini diamalkan, tapi wallahu alam, saya terus terang saya pun tak tahu kenapa yang ini dilakukan sedemikian. Nampak? Pernah dulu 20 tahun yang lalu saya pernah dengar satu ustaz mengatakan sebab mereka melakukan ini di Singapura, sebabnya macam tadi hikmah seperti apa, kalau orang pekak misalnya, dia lihat bila letak satu tangan, dia tahu sekarang yang ini tengah melakukan iqam. Tapi wallahu alam yang ini, saya pernah dengar ada orang yang mengatakan sedemikian, tetapi zahir dan ibarat dari Fathul Muin mengatakan tidak disunatkan. Dan terus terang saya pun tak pernah jumpa, wallahu alam. Kalau sekiranya ada jamaah yang mengetahui yang ini di mana disebutkan, saya pun ini nak tahu. Ala kulli hal, penulis ini mengatakan tidak disunatkan bagi iqamah. Jadi hanya bagi azan yang ini disunatkan kita meletakkan tangan, menggunakan jari telunjuk. Sebab yang demikian itu dapat lebih mengumpulkan suara. Mengumpulkan suara maksudnya di sini adalah dia dapat membantu seseorang itu menguatkan suaranya dan melaungkan suara. Ini senang kita kalau kita nak faham. Kita dapat bezakan kalau kita tak tutup telinga, kita pekik dengan kita tutup. Mana yang lebih mudah? Yang dengan kita menutup ini telinga kita. Dalam hal ini guru kita memberi komentar bila dia ingin berazan dengan suara yang keras, maka dengan cara ini, dengan jalan ini. Ini seperti mana kita mengatakan, dia membantu mengeraskan suara dan menguatkan suara. Selepas itu penulis ini mengatakan beliau meneruskan penjelasan apabila sebelah tangannya berhalangan, maka tangan satunya lagi tetap melakukan. Di sini penulis ini mengatakan kalau salah satu daripada tangannya tidak dapat dia menutup, misalan. Wallahu alam, sama ada dengan pegang mic zaman sekarang ataupun dia tak ada tangan, misalnya dia ada satu tangan. Adakah disunatkan dia tutup satu tangan? Kalau dia satu tangan kodong misalnya, disunatkan. Dia melakukan apa yang mampu. Apabila sebelah tangannya berhalangan, maka tangan satunya lagi tetap melakukan. Kalau yang berhalangan itu justru jari telunjuknya, maka sunnah dengan jari selain daripada jari telunjuk. Ada orang tak ada jari telunjuk, dia boleh menggunakan selain daripada jari telunjuk. Dia boleh menggunakan jari tengah ini, dia boleh menggunakan jari yang ini dan yang ini, yang kecil pun boleh. Nampak tak? Yang penting dia dapat menutup yang ini telinganya. Kalau sekiranya dia tidak ada jari telunjuk. Sekarang yang ini kita telah sampai yang ini kepada sunnah di dalam azan dan iqamah. Jadi insya-Allah saya akan berjalan dengan cepat sebab saya rasa banyak benda-benda seperti ini tidak ada masalah, senang untuk kita faham. Sunnah di dalam azan dan iqamah. Pertama sekali yang ini berdiri, melakukan azan di tempat yang lebih tinggi. Maka disunatkan bagi azan dan iqamah kita melakukannya dalam keadaan berdiri, dan kita melakukannya pada tempat yang tinggi, dan hikmahnya adalah supaya suara itu dapat didengari oleh orang lain. Berbeza dengan zaman sekarang misalnya kita menggunakan mikrofon. Kalau sekiranya hikmahnya adalah untuk menyampaikan suara, maka apa yang kita melakukan ini sudah memadai. Tapi mungkin ada hikmah yang lain, disebabkan apabila muazzin berdiri di tempat yang tinggi, dia mengagungkan azan. Maka walaupun dengan keadaan kita hari ini, maka digalakkan bagi muazzin kalau sekiranya masjid ada tempat yang tinggi sedikit, maka dia berdiri di tempat yang tinggi walaupun dia azan dengan menggunakan mikrofon. Apabila suatu masjid tidak ada menaranya, maka untuk lakukan azan di atas lotengnya, satah. Satah ini dah di rooftop ya, atas masjid.
Tapi zaman sekarang tak ada ya. Ada tak muazzin berdiri yang dekat? Tidak ada ya. Jadi muazzin ini sekarang ini semua ada bilik yang khusus. Semua ada bilik. Jadi dekat menara dia akan letak speaker kan. Dekat menara yang dia akan letak speaker. Tidak ada masalah. Apabila suatu masjid tidak ada menaranya, maka untuk melakukan azan sunnah di atas lotengnya. Loteng yang ini maksudnya di sini adalah satah-satah dalam bahasa Arab. Maksudnya adalah rooftop. Kita tulis di situ. Atau boleh yang ini di pintunya. Yang ini di pintu yang ini masjid. Yang kedua, sunnah yang ini menghadap ini kiblat. Kalau tidak menghadap ini kiblat, makruh yang ini hukumnya. Jadi bagi muazzin disunatkan yang ini kita menghadap ini kepada kiblat apabila melaungkan azan. Yang ketiga, sunnah memalingkan wajah tidak termasuk dada. Ini perkara yang penting ya. Jadi bila kita melaungkan azan, kita memalingkan muka, yang ini bukan memalingkan badan. Jadi badan kita yang ini menghadap ini pada kiblat. Jadi yang dipalingkan adalah muka kita ke kanan dan ke kiri. Jadi penulis ini mengatakan ke sebelah kanan sekali untuk masing-masing dua hayya ala salah. Apa maksudnya? Sekarang bila muazzin yang dibaca hayya ala salah, yakni dia memaling yang ini ke kanan. Jadi dia mendatangkan hayya ala salah dengan dia memaling yang ini ke kanan. Jadi bila dia nak hayya alal falah, dia memaling ke kiri. Satu kali. Ini yang disebutkan oleh penulis. Dia mengatakan ke sebelah kanan sekali. Nampak tak? Ke sebelah kanan sekali. Ini maksudnya dia satu kali. Kanan, hayya ala salah. Jadi dia satu kali dia melakukan dua kali. Dengan satu kali pusingan. Sama juga bagi hayya alal falah. Ke sebelah kanan sekali untuk masing-masing dua hayya ala salah. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi dia satu kali pusingan. Bagi dua hayya ala. Boleh faham insya-Allah? Yani hayya ala salah dengan satu kali pusingan. Ini cara dia. Lalu menghadap kiblat kembali. Jadi bila dia dah habis dua hayya ala salah, dia menghadap kiblat kembali. Apabila dia mula mengatakan hayya ala falah, sekarang kiri pula. Jadi kedua hayya ala falah di sebelah kiri. Tadi hayya ala salah di sebelah kanan, hayya ala falah di sebelah kiri. Dan ke sebelah kiri sekali, sama juga sekali. Untuk masing-masing dua kali hayya ala falah. Lalu kembali lagi menghadap kiblat. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi ini cara ni. Demikianlah sekalipun azan menjelang khutbah atau azan untuk salat sendirian. Khutbah Jumaat ini misalan, muazzin melaungkan azan sebelum khutbah. Bila khatib mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka muazzin ini melaungkan azan. Adakah disunatkan dia memaling? Disunatkan walaupun dia azan ini untuk khutbah. Apa dah? Walaupun ini dia azan ini untuk khutbah, dan begitu juga kalau kita azan untuk diri kita sendiri. Walaupun tak ada orang lain dengar, melainkan diri kita. Jadi dalam apa keadaan kita azan, disunatkan buat begitu. Disunatkan kita memaling. Memalingkan wajah seperti itu namanya iltifat. Tidak usah dilakukan waktu taswib. Yani bila kita mengatakan as-salatu khairum minan naum, tidak disunatkan kita memalingkan muka. Jadi kita memalingkan muka hanya bagi hayya alatain. Bagi hayya ala salah dengan hayya ala falah. Hayya ala salah kanan, hayya ala falah kiri. Itu saja. Dan berkenaan dengan taswib ini, penulis ini mengatakan ada khilaf ini ulama. Ada sebagian ulama mengatakan dalam taswib disunatkan memalingkan muka, tetapi pendapat muktamad tidak disunatkan. Jadi ada khilaf ini berkenaan dengan taswib. As-salatu khairum minan naum. Selepas boleh kita teruskan insya-Allah ya. Selepas itu penulis mengatakan peringatan. Sunat ini mengangkat suara dikala berazan bagi munfarid sampai melebihi dapat ini didengar sendiri. Ini seperti mana tadi saya mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu berada di padang pasir, di tanah yang lapang misalan,
maka disunatkan yakni dia mengangkat yakni suaranya. Berbeza kalau dia azan dalam masjid. Yakni kalau satu orang misalnya dia masuk masjid pukul 3 petang. Orang semua dah melakukan solat. Disunatkan azan. Ini kalau dia azan dengan kuat boleh menimbulkan fitnah. Tahu tak? Ada orang menyangka solat asar dah masuk ke? Tahu? Ini dia tak boleh kuatkan suara. Ini masalah. Nampak tak? Tapi kalau dia dekat padang pasir misalnya tak ada orang. Nampak? Kosong, semua kosong. Tidak ada masalah. Dia seorang nak solat. Adakah disunatkan dia mengangkat suara? Di sini disunatkan mengangkat suara. Sebab ini kita ada hadis berkenaan dengan perkara ini. Ada jin dan makhluk-makhluk yang lain yang akan menjawab azan. Jangan kita menyangkakan kita seorang yang ini dekat padang pasir. Nak kena berani. Ada seorang sahabat Nabi SAW. Saya tak ingat nama dia. Mungkin antum boleh bahas. Seorang sahabat Nabi SAW. Dia ini suka tinggal dekat padang pasir. Dia orangnya macam shepherd. Dia suka berseorangan. Nampak tak dekat? Maka Nabi SAW nasihatkan kepada dia. Dia bilang, bila engkau kat sana, yang dekat padang pasir dengan kau punya kambing-kambing, maka bila engkau melaungkan azan dengan kuat. Tahu tak? Laungkan azan dengan kuat sebab ini ada jin dan makhluk yang lain yang akan menjawab ini engkau punya azan. Maka itulah ini kita mengatakan pengecualian ya. Pengecualian bagi orang yang berada di tempat ini sedemikian. Kalau macam pukul 3 petang. Ya. Rombongan jemaah datang. Jadi kan silakan untuk azan kan? Ya. Jemaah satu rombongan masuk. Sebaiknya kita kumpulkan dekat-dekat, kita azan. Jadi orang boleh dengar daripada orang scatter around untuk azan. Ya. Supaya mereka dapat menjawab azan. Jadi bagi mereka untuk mendekatkan diri. Tidak disunatkan kita mengangkat suara. Yang lain semua yang dengar, yang bukan jemaah yang dengar. Betul. Sebab dia boleh menimbulkan masalah. Tapi kalau kita azan dengan pelan, orang faham. Oh, ini jemaah nak solat. Tapi kalau satu orang azan dengan kuat, orang keliru kan. Ini muazzin masjid ke macam mana? Nampak? Jadi ini kita memerlukan hikmah ya. Kena tengok tempat. Sunnah ini mengangkat suara dikala berazan bagi munfarid sampai melebihi dapat ini didengar dirinya sendiri. Nampak tak? Ini berbeza dengan tadi yang awal tadi kita membicarakan. Dan bagi mereka yang melakukan azan bagi jamaah sampai dapat didengar salah seorang daripada mereka. Ini minimum. Yang ni macam soalan hantar tadi. Sekarang kita ada 30 orang. 30 orang misalan. Kita di sebuah tempat seperti masjid misalan. Jadi macam mana dia nak kuatkan suaranya? Paling minimum seorang dengar. Nampak tak? Jadi bukan maksudnya semua dapat dengar. Yang paling minimum, sebab sekarang dia melakukan azan bukan untuk dirinya, untuk jemaah juga. Paling minimum satu orang yang dapat dengar. Ini yang paling minimum. Kalau pula jemaah dia semua buka Ustaz. Ya. Kalau jemaah dia semua buka, ada seorang je lah Ustaz. Ya. Dia seorang. Selepas itu yang ini dia mengatakan keduanya itu sunnah ini mengangkat suara setinggi-tingginya kerana hal itu yang ini memang yang ini diperintahkan. Ini dalam keadaan yang kita mengatakan kalau sekiranya dia nak melakukan ini solat yang ini di sebuah tempat yang ada jamaah ini misalan, maka disunatkan ini dia mengangkat ini suara ni. Kalau berkenaan dengan pengecualian tadi kita mengatakan kalau dia di padang pasir disunatkan baginya mengangkat suaranya. Dan begitu juga kalau dia jamaah di tempat yang mereka sahaja misalan, yang tidak akan menimbulkan masalah seperti di masjid dan sebagainya, maka di tempat seperti ini maka mereka mengangkat suara. Itu yang lebih afdal. Sunnah merendahkan suara berazan bila dilakukan pada suatu musalla yang sedang berjalan. Ini ada silap di sini ya. Baik, penulis ini mengatakan wa khafduhu bihi fi musallan uqimat fihi jama'atun wansarafu. Maksudnya di sini adalah begini ya. Ini seperti mana tadi saya mengatakan. Disunatkan bagi seseorang itu merendahkan suaranya melaungkan azan di sebuah tempat musalla, yakni sebuah tempat solat yang ada jamaah yang sudah melakukan solat. Ini yang penulis sedang membicarakan. Nampak tak? Jadi kita tukar di sini. Sunnah merendahkan suara berazan bila dilakukan pada suatu musalla yang
sudah yang berlaku di dalamnya solat jamaah. Yang berlaku di dalamnya solat jamaah. Dan berlaku masuk Ustaz ya, jemaah yang solat jemaah dalam situ dah habis lah. Bukan, maksudnya musalla itu memang ada solat 5 waktu. Yakni memang pada azan dilaungkan 5 kali. Seperti surau ataupun masjid. Musalla kat sini boleh membawa masjid, boleh membawa makna masjid, boleh membawa makna tempat solat. Ini maksudnya ada jamaah. Jadi dia ada muazzin dia sendiri. Dan mereka semua dah habis solat. Di sini tak disunatkan dia melaungkan suara ni, seperti mana kita mengatakan, sebab dia boleh menimbulkan kekeliruan nanti. Jadi kita tukar sini sebab terjemahan dia mengatakan yang sedang berjalan solat jamaah. Sebab kalau di sini ini berbeza, yang maknanya apa, terjemahan mengatakan apa, solat jemaah orang sedang solat. Bukan dimaksudkan. Maksudnya tempat ini ada dilaungkan azan. Jadi kalau dia ada laungkan azan, maksudnya kalau kita datang lambat dan kita nak melakukan solat di tempat itu, tidak disunatkan kita melaungkan azan dengan kuat, sebab ini boleh menimbulkan kekeliruan ini bagi jemaah di sana. Sebab ini adalah tempat yang dilaungkan azan. Boleh faham insya-Allah ya? Ayo. Jadi yang telah selesai solat, Ini kita kena cancel. Kenapa dia mengatakan telah selesaikan solat? Maksudnya begini ya. Saya memberikan misal. Sekarang kita pergi sebuah masjid, betul? 3 petang. Kita sampai ini 3 petang, orang semua dah melakukan solat, betul ke tidak? Semua orang ini sudah habis ini melakukan solat. Dan azan pun tadi sudah dilaungkan. Jadi kita ni jamaah datang lambat. Maka tempat seperti ini, maksudnya tempat ini tempat yang musalla yang didirikan jamaah dan azan. Tidak disunatkan kita azan dengan suara yang kuat. Sebab ini adalah tempat yang didirikan di dalamnya, apa kita mengatakan, solat jamaah. Berbeza kalau kita berada di tempat yang tidak didirikan solat jamaah. Seperti dekat office misalnya, orang nak melakukan solat ke office. Pukul 3 petang dia nak solat Zuhur. Boleh tak yang ni dia azan dengan kuat misalnya, kalau semua orang Islam, maksudnya ya office besar misalnya. Jadi mereka nak melaungkan azan misalnya. Ini dia boleh melaungkan azan hatta dengan mikrofon, tak ada masalah. Dapat tak? Tapi kalau kita pergi masjid, tak boleh. Kita tak boleh mengatakan itu apa ni, itu awam. Yang ini itu bukan, sebab ni adalah masjid ini dia adalah tempat yang uqimat fihi jamaah. Ini yang penulis mengatakan. Didirikan di dalamnya solat jamaah. Maka tidak disunatkan kita mengangkat suara bila kita azan. Sebab yang ini adalah tempat yang didirikan di dalamnya solat jamaah, yang mana orang yang melakukan solat jamaah sudah habis jamaah mereka. Sudah habis jamaah mereka. Kenapa penulis mengatakan mereka sudah habis jamaah mereka, wansarafu? Sebabnya di sini ada perkara kita kena faham di sini ya. Cuba bayangkan kita dekat masjid, misalnya Masjid Khalid. Masjid Khalid jemaah solat Zuhur misalnya. Jadi bila dah habis solat Zuhur, mereka pun dah bersurai, ada yang masih duduk kat masjid sebagainya. Lepas itu pukul 3 pagi kita datang satu jemaah. Dan kita melaungkan azan. Orang yang di sekitaran ini masjid akan menyangkakan ini adalah solat asar. Betul ke tidak? Sebab mereka sudah kebiasaan di situ, mereka akan dengar azan. Jadi kalau azan keluar daripada musalla seperti ini, mereka akan menyangkakan ini waktu solat dah masuk. Boleh faham insya-Allah? Itu sebab penulis ini membicarakan tentang orang yang melakukan solat ini di dalam musalla seperti ini yang didirikan solat jamaah. Sebab kita akan kelirukan mereka. Nampak tak? Sebab mereka akan kembali untuk melakukan solat. Jadi kalau kita melaungkan azan bukan pada waktunya, kita akan kelirukan mereka. Sebab mereka sudah melakukan solat Zuhur tadi. Jadi mereka akan menyangkakan ini adalah solat asar. Aywa. Sunnah tertil dalam azan, yakni tertil ini maksudnya yakni mengikut ini kaedah tajwid. Yakni maksudnya kita memanjangkan apa yang dipanjangkan dan memendekkan apa yang dipendekkan dengan makhraj yang betul, dan cepat-cepat dalam iqamah. Dia bukan cepat-cepat ini idraj. Ini maksudnya yakni dia langsung. Kalau azan dia Allahu akbar. Jadi kita berhenti sekejap. Terus ini baru kita Allahu akbar. Kita berhenti. Ini dalam azan ini kita melakukan ini sedemikian. Tetapi ini iqamah kita idraj. Baik, idraj ini apa maksudnya? Yakni maksudnya kita
terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ini kita panggil idraj. Ya? Tak, mualah termasuk. Mualah hatta dalam azan kita ada mualah. Mualah ni maksudnya kita berterusan tapi dia boleh berhenti. Tapi maksudnya kita tidak melakukan perkara di antaranya. Yang ni seperti apa, pergi tandas sekejap ke ataupun berbual dengan orang lepas tu continue. Ini dia memotong mualah. Tapi kalau kita melakukan azan selagi mana dia tak lama, tak terlalu lama, misalnya tak 1 minit 2 minit, ini dah terlalu lama. Tapi kalau sebentar tidak ada masalah. Tapi bagi iqamah disunatkan idraj, penulis mengatakan. Mensukukan ini huruf-huruf pada takbir yang pertama, yakni Allahu Akbar. Allahu Akbar ini lebih afdal daripada Allahu Akbaru. Jadi yang ini kita baca dengan jazm, dengan sukun. Ini adalah yang lebih yang ini afdal. Kalau sekiranya dia tidak melakukan sedemikian, maka dia boleh yang ini melaungkan Allahu Akbaru. Yang ini penulis ini mengatakan ini juga yang ini fasih, sebab asal ini perkataan bahasa Arab dia adalah Allahu Akbaru kan. Dia adalah ismu tafdil, Allahu Akbaru. Yang ini dia tidak ada tanwin, dia sukun. Jadi kalau kita join dia Allahu Akbar, Allahu Akbar, dalam segi kefasihan betul. Dalam segi kefasihan betul. Tetapi yang lebih afdal adalah kita sukunkan dia. Lebih afdal jadi kita sukunkan dia. Allahu, kalau takbir raya boleh. Apa dia? Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Hatta takbir raya pun kita ada orang baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, betul. Jadi dua-dua boleh. Dua-dua tidak ada masalah. Sebab ini dalam segi bahasa tidak ada masalah. Sebab satu adalah wasal, satu adalah waqaf. Betul tak? Satu adalah bacaan yang ini wasal, satu adalah bacaan ini. Cuma ini yang ini mana yang lebih afdal saja. Yang ini dalam azan. Kalau tidak disukun lebih afdal, lebih fasih yang ini supaya baca di dalam segi kefasihan Allahu Akbar yang lebih fasih, sebab yang ini dia baca, kita menghidupkan di benda baris. Apa tak? Kita menghidupkan baris ni. Dan dia mengatakan idgham ini pada huruf dal. Di dalam ini ra pada kata Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini idgham. Ini yang lebih afdal daripada kita memisahkannya. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nampak tak? Kalau kita baca asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, yang ini maksudnya tanwin ini pada huruf dal. Maka asalnya adalah kita idgham. Ini kalau kita lihat ini hukum akan tajwid, kalau Quran kita akan idgham, betul ke tidak? Kalau kita ada tanwin yang ini masuk ini kepada huruf ra, maka dia adalah idgham, betul ke tidak? Idgham bila gunnah kan? Yang ini. Jadi ini adalah balik ini kepada hukum tajwid, dia adalah lebih afdal daripada kita baca Muhammadan Rasulullah. Pada kata Rasulullah, sebab ini tidak mengidghamkan seperti ini dianggap sebagai lahan khafi. Lahan yang ni khafi maksudnya kita tidak sebut yang ni dia punya baris dengan betul. Yang ni kesilapan dalam sebutan baris. Kita melakukan kesilapan ni dalam baris. Yang ni apa kesilapannya? Yang ni kita tidak menghidupkan tasydid. Betul ke tak? Bila kita mengatakan asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, yang ni kita jatuhkan tasydid. Sebab kalau kita baca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang ni kita idgham ini ada dal ni kepada huruf ra. Jadi penulis ini mengatakan kalau kita tidak idgham, kita terjebak dalam lahan. Yang ni lahan yang ni maksudnya kita tidak sebut baris ni. Dan yang akhir sekali dia mengatakan dan seyogia ini maksudnya yang lebih afdal adalah kita sepatutnya seseorang itu bila dia melafazkan ini huruf as-salah, dia melafazkan ha. Bukan. Bila kita baca
hayya 'alas salah. Jadi bila kita matikan dia, kita matikan dia atas ha dada. Sebab ada orang misalnya dia hayya 'alas salah tapi tak ada ha. Nampak tak? Dia hayya 'alas salah tapi dia tidak matikan pada huruf ha. Nampak? Dan dia masih ha dada, bukan ha pedas. Kalau dia mengatakan hayya 'alas salah, apa maksudnya? Kalau ha, hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, ada beza ke tidak ada beza? Ada beza. Hayya 'alas salah yakni maksudnya marilah kepada kebaikan. Salah daripada perkataan saleh. Kan ada football player Muhammad Salah. Salah yakni dia hak. Salah ini ada daripada perkataan saleh, yakni kebaikan. Tapi salah dengan hak ini adalah solat. Hayya 'alas salah, kita ajak orang yang ini kepada solat. Tapi kalau kita mengatakan salah, yang ini kita mengajak orang kepada kebaikan, yang ini kita tukar yang ini maknanya. Jadi ini semua adalah perkara-perkara yang penulis membicarakannya. Jadi insya-Allah sekarang kita berhenti, kita lihat sekiranya ada soalan. Jadi nampaknya ada 2 soalan di sini ya. Soalan pertama, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Adakah sunnah taswib dalam iqamah? Tidak disunatkan ya. Iqamah tidak ada salatu khairum minan naum. Sebab iqamah semua tengah nak solat ya. Semua tengah tunggu ni. Semua tengah tunggu yang ni nak solat. Tidak disunatkan taswib. Hanya dalam azan sahaja. Soalan yang kedua, Assalamualaikum Ustaz. Tapi zaman sekarang azan masjid orang boleh bezakan kerana pakai mic. Masihkah tidak disunatkan azan kalau jemaah solat lambat? Walaupun dapat dibezakan azan masjid dengan azan mereka. Ini saya tak faham macam mana ni. Azan masjid pakai mic. Ya. Azan yang later tak pakai mic. Macam kita datang pukul 3, kita tak pakai mic kan? Kita Ya. azan sendiri, orang Bezanya begini ya. Azan bagi masjid adalah untuk masyarakat. Yakni muazzin yang ni bila dia melakukan azan di masjid, dia sedang menyampaikan azan kepada semua yang ni umat Islam yang tinggal di daerah itu. sepatutnya lah Ustaz. Ya. Kalau di Singapura. Yalah, ini kita bicarakan yang ni sepatutnya lah kan. Tapi kalau satu orang itu misalnya dia seorang diri, satu orang, dia datang masjid pukul 3 petang nak solat Zuhur. Nampak? Sekarang kita mengatakan sunat bagi dia melakukan azan. Jadi soalannya, dia azan untuk siapa? Di sini beza, nampak tak? Yang tadi muazzin azan bukan untuk diri dia. Jadi dia boleh pakai mic, pakai speaker. Disunatkan kita iklamkan, kita menyampaikan azan kepada semua orang yang ada pada di sekitaran itu, supaya mereka semua tahu yang waktu solat dah masuk. Tapi kalau satu orang ini melakukan azan, dia setakat diri dia saja. Itu sebab tidak disunatkan dia melaungkan suaranya. Boleh insya-Allah ya. Jadi dengan ini yang kita dah habis. Insya-Allah minggu depan kita sambung lagi. Apa Ustaz? Ya. Yang bila kita iqamah, bila kita hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, itu kita tak payah nak iqamah. Iqamah. Kita kan Ya, ya. salah, hayya 'alal falah. Tapi itu kita tak payah palingkan muka lah. Tidak payah. Tidak, nanti kena hayya 'alal salah. Tajuk pula. Ya. Untuk Dia hanya yang ni bagi azan. Tapi iqamah semua yang berkumpul kat situ. Iqamah disunatkan, yang ni kita melakukan dengan dengan cepat. paling muka tu. Kau semua dah One of the reason kenapa kita paling muka Ustaz. Ya. Yang bila kita azan, Ya. hayya 'alal falah, hayya 'alal salah. Ya. Ittiba. Sebabnya penulis mengatakan tadi, sebabnya adalah Nabi SAW memerintahkan untuk dilakukan. Jadi azan ini Nabi SAW tidak melakukan azan, betul ke tidak? Tapi dia mengajarkan kepada sahabat bagaimana nak melakukan azan. Kenapa ulama kita juga membicarakan masalah ini? Kenapa Nabi tak lakukan azan? Apa sebabnya? Jawapannya adalah kalau Nabi SAW azan, apa jadi? Wajib. Solat menjadi wajib. Azan. Yakni kalau Nabi SAW kalau Nabi SAW ini dia melaungkan dia melaungkan azan, maka diwajibkan semua orang yang ini melakukan menyahut ini panggilan Nabi SAW.
Nampak tak? Sebab ajakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berbeza dengan manusia biasa. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tak nak membebankan ini umat ni. Sambut azan. Itu sebab kita ada khilaf berkenaan dengan solat jamaah. Adakah solat jamaah fardu ain fardu kifayah? Khilaf di antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Hanbali. Mazhab Hanbali, masya-Allah, yani fardu ain. Betul ke tidak? Solat jamaah wajib. Melainkan kalau ada keuzuran lah. Tapi dia mengatakan solat jamaah ini adalah wajib. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i, dia tidak diwajibkan, tapi dia ada fardu kifayah. Ini pendapat muktamad dalam mazhab kita. Cuma ulama kita mengatakan, dan Nabi SAW tidak melaungkan azan. Sebab kalau dia melaungkan azan, maka menjadi wajib, yakni orang menyahut dan melakukan salat ini bersamanya. Maka dia tidak melakukan azan. Maka Nabi SAW ini dia menjadi imam. Tapi ulama kita mengatakan azan lebih afdal daripada imamah. Melaungkan azan dan iqamah lebih afdal daripada menjadi imam. Walaupun Nabi SAW tidak melaungkan azan, Nabi jadi imam, tapi Nabi tidak melaungkan azan. Tetapi melaungkan azan lebih afdal daripada menjadi imam. Sebab Nabi SAW ini dia tidak melaungkan azan, kita faham. Sebab dia akan menjadi wajib, betul ke tidak? Tapi berkenaan dengan melaungkan azan, dia lebih afdal daripada menjadi imam. Ini akan disebut sebenarnya. Ini akan disebut sini selepas ini. Ini berdasarkan ayat dalam Al-Quran. Allah mengatakan, "Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin." Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, "Nazalat hadhil ayah fil muadzinin." Ayat ini diturunkan bagi orang yang melaungkan azan. Yakni perkataan siapa yang lebih baik daripada orang yang menyeru kepada Allah. Yakni dia balik yakni kepada orang yang melaungkan azan. Sebab ulama kita mengatakan pahala melaungkan azan dengan iqamah dia lebih besar daripada pahala yang menjadi imam. Itu sebab orang fasik ini tidak boleh jadi muazzin, tapi boleh jadi imam. Betul ke tidak? Orang fasik dia tidak boleh jadi muazzin. Kalau dia fasik tidak boleh. Tapi imam boleh. Nampak tak? Jadi ini homework antum semua. Kenapa? InsyaAllah kita tangguh pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sama fasik